Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari tadi seperatin nyanyi-nyanyi aja ini. Emang nggak boleh Pak? Boleh sih, tapi pada puasa nggak ini? Puasa. Coba waktu kosongnya dibaca Al-Quran. Udah baca Al-Quran belum hari ini? Tadi pagi. Udah tadi pagi. Oh iya, sekolah kita kan paginya pasti baca Al-Quran ya. Iya. Wah. Terus sekarang waktu kosong berpuasa bagusnya diisi lagi dengan baca Al-Quran. Gimana? Nggak apa-apa, satu ayat aja kita baca alif lam mim, berapa huruf itu? Tiga huruf. Iya. Tahu pahalanya berapa? Berapa? Bukan cuma tiga, tapi setiap hurufnya 10 kebaikan. Wow. Berarti pahalanya 30 dong. Wah, pinternya anak, masya Allah. Berarti mulai hari ini waktu kosong pakai untuk baca Al-Quran gitu. Hari-hari Ramadan tanpa baca Quran. Tadarus yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب